Sarawak telah dipilih sebagai tapak pelancaran satelit berdasarkan kedudukannya yang strategik berdekatan dengan garisan khatulistiwa. Premier Sarawak, Datuk Patinggi Tan Sri Abang Jori Tun Openg mendahkan perkara ini selepas mesyuarat pembangunan fizikal Malaysia yang dipengerusikan Perdana Menteri Datuk Sri Anwar Ibrahim. Abang Jori menjelaskan kedudukan strategik Sarawak sebagai faktor utama pemilihan ini kerana ia berdekatan dengan garisan khatulistiwa yang memudahkan pelancaran satelit. Dari ini sebenarnya bergantung kepada data, iaitu data yang kita perlu daripada teknologi baru. Satu-satunya ialah satelit. Dan saya mengucap terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri disebabkan Sarawak ini di ekuator dan inilah tempat yang boleh kita melancarkan satelit, dan Perdana Menteri minta saya boleh tak Sarawak menjadi tempat melancar satelit. Saya kata kepada Menteri, anytime you can use Sarawak to launch satelit, kerana kita dekat dengan ekuator. Justru bagi menjayakan misi ini, Abang Jari menyatakan keperluan untuk melatih anak-anak muda dalam bidang aero angkasa dan menyemak semula undang-undang agar selari dengan ekonomi baru.